mic ni dulu. Dia dah sangkut pula. Okay. Pada tahun berapa tadi? 2016. Aku lupa siut. Korang mesti pelik kenapa saya nak makan pokok ni kan? Ada mic kat sini. Bobby San dah berkembang timnya. Kita semakin serius dalam pembikinan dan perjalanan kita. Dan of course kita buat ni semua untuk korang. Siapakah ahli-ahli baru yang bakal menyesal bersama dengan kami? Kita kena tengok video ni. Hai, nama saya Mama Mikael Tarishi. Boleh panggil saya Tarishi. Biasa kat kawan kat kolej panggil Tarishi. Kalau member panggil Mik. Saya sebagai graphic designer kat sini. Baru apply hari tu. Dah hari dah seminggu kerja dah. Saya tinggal dekat Ampang. Selama seminggu ni saya kerja, dah kenal dah dengan Abang Bob, Nafi semua, team-team semua, flow, direction semua dah dapat tangkap dah. Kerja kat office ni, diorang semua okey lah, semua sampai ya. Okay, selama seminggu ni lah saya kerja, best lah saya rasa vibe dia semua dengan boss semua. Kita orang macam satu kepala, direction yang sama lah dalam company ni dari segi design, taste, style semua. So, ngam lah, kena lah macam dengan jiwa kan. Saya pun tak adalah nak kata budak motor tapi layan jugalah sikit-sikit kan. Minat tu ada lah. Macam Abang Bob pun like main motor juga sekali. Dia sebenarnya segan-segan sikit lah nak pakai kamera ni kan. Saya sebenarnya jenis pemalu. Tapi next time saya janji saya akan ubah. Nak akan improve balik. Okay, nama saya Amin Hanif bin Hamidi. Boleh panggil Amin. Saya asal daripada Selangor. Sekarang menetap kat KL. So, experience kerja selama seminggu ni pada saya, environment memang ngamah. Susah nak cari environment kerja yang kat sini lah, kat Bobby San ni. Oh, okay. Expectation. Untuk expectation saya, bila dah masuk, saya macam, nampak direction dia kat mana. Dia punya visual untuk income in future tu besar sebenarnya. Bobby San will go big in the future. So, korang tunggu je lah nanti. Office, kalau nak cerita pasal work office, sangat santai. Nak cakap tak ada pressure tu, bukanlah tak ada pressure. Cumanya, korang ada masa leisure. Tapi bila datang kerja, kena be professional lah. Kerja is kerja, main is main. Kalau macam mak saya cakap, kalau nak main, main betul-betul. Kalau nak kerja, kerja betul-betul. Pada saya, Bobby San ni memang kena dengan jiwa saya. Seronok lah kerja sini. Company yang diidam-idamkan. InsyaAllah, many more years to come. Mungkin muka saya akan selalu nampak di Bobby San lah. Live TikTok lah, macam-macam lagi lah. InsyaAllah, semua benda saya akan cover lah lepas ni. Sebab Yap dah tak ada. Sebab Yap dah bulan 10 dah caw, dia nak pergi belajar pula. Katanya nak intern sini, tak tahu lah. Itu je lah daripada saya. Apa lah? Trudy Rian. Hai. Dah kenal kot. Saya masuk bulan... Saya start daripada... Patutnya introduction diri. Hai. Assalamualaikum. Saya Syaf Isa lah. Kalau dekat dalam social media, Syaf Isa nama saya. Tapi korang boleh panggil saya Yap. Saya lahir Perak. Sekarang saya menetap di Selangor lah. And saya 21 tahun. Saya dulu study dekat KPPM Batu Pahat. Macam tadilah Amin cakap, bulan 10 saya tak ada. Sebab bulan 10 saya dah gerak sampai degree bulan 10. So, bye-bye Movistan. Mungkin ini last video korang nampak ada saya. First dan last lah. Sebelum ni tak ada kan. Sebelum ni tak nampak. Apa lagi? Oh, saya. Position saya. Saya dekat Movistan ni secara... Asalnya lah saya as a graphic designer. Tapi sekarang sebab team dah pecah kan, dah makin ramai, team Bobby San dah makin berkembang. So saya kekal di bahagian ini, video lah, content lah kan. Cuma sekarang kita dah ada content manager. So saya dah tak payah nak fikir hang nak buat content apa kan minggu ni, So content manager dah boleh fikir lah. Dia bagi tahu saya, saya buat je apa ni. Amin, Mik, maksud saya lah Yap. Sekarang ni dalam team Bobby San ada 5 orang so far. Berbat lah experience saya kan. Experience saya dekat dalam Bobby San ni, saya boleh cakap kerja dekat Bobby San tu adalah experience yang paling best. Dia tak payah nak cerita apa jadi, tak payah. Dapat offer pun dah best lah sebenarnya kan. Kalau korang tak tahu ni macam mana saya boleh kerja kat Bobby San, saya memang tak kenal. Maksudnya bukan tak kenal diorang siapa, maksudnya macam kenal-kenal tapi tak adalah kenal macam tak pernah borak, jumpa sekali, dua sekali, tak pernah. Macam mana saya boleh kerja kat sini? Kenapa saya cakap experience bekerja dengan Bobby San tu adalah experience yang valuable lah kan? Sebab saya start kerja pun dengan cara saya intern situ, ambil cuti satu hari, tak berapa nak sihat hari tu, ubat semua dah
rasa macam okey sikit, main omeh. Tekan, terjumpa pula Abang Bob dengan Abang Nafiz ni dekat situ. So, borak. Orang pun tanya, kau buat apa kan? Kerja ke, study ke? Saya pun cakap lah, saya study masa ni. Saya tengah intern. And orang pun macam, oh, intern apa? Graphic design. Saya graphic design. Graphic design eh? Nak kerja dengan kita orang tak? So, di situlah bermulanya. Ha, jarang kan orang dapat kerja kat omeh. Saya dapat. Macam saya cakap, experience dengan Mobisan tu yang paling best sebenarnya. Mula-mula masuk, bayangkanlah. Biasa tengok kat dalam TV. Dalam TV, diorang bakal cerita apa tu? Abang Bob pula kan dengan KL Gangster ni. Yuvana kan. Nak datang sampai kat grill bawah eh. Mana aku nak masuk ni kan? Yelah, dah tengok pun berlakon benda yang ganas-ganas. Expectation pun memang yang ganas-ganas kan. Kali masuk-masuk, benda first. Kau jalan. Lah aku, macam tu dah tahu. Oh, Bobisan. Okay, macam ni lah. Bobisan tak adalah straight kan. Okay, best. Memang best lah. So, korang apa ni, kalau saya keluar, ada nak cari baru, masuk je lah. Saya duduk, best gila. Bobisan dia bukan satu brand saja, sebab Bobisan tu lifestyle. Sebab tu, masa tadi diorang pun ada cakap, dekat dalam Bobisan ni, mengejar, bukan mengejar. Apa tadi kau cakap ni, pasal lifestyle? Tak apa. So, dekat dalam Bobisan, maksudnya, macam mana environment lah dalam office Bobisan? Pen sikit? Boleh pen? Begitulah. Tak boleh lah tengok full office kot. Ini sini content. Sana office. Sana editing apa semua, production semua dalam. Biasa office macam, je, kau masuk timing, kau buat kerja, kau balik. Dalam Bobisan, saya personally kan, saya bukan budak yang into fashion pun. Saya pakai pun, saya pakai hitam pun. Sebab senang. Saya pun tak ada nak fikir-fikir pasal fashion ke apa tu. Dah berapa minit dah? Macam panjang kan? 6 minit. 6 minit lah, tak apa. Nanti cut. So kat dalam ni, kenapa saya cakap Bobisan lifestyle? Sebab Bobisan, dia bawa satu vibe yang, bila kau kat dalam Bobisan, maksudnya kau macam, kau dah dekat dalam satu dunia baru. Dunia streetwear yang bila keluar, budak mana? Oh, Bobisan. Faham tak? Dia macam lifestyle. Lepas tu, dekat dalam pun, dalam office pun, tak ada nak stress-stress. Kalau dekat Bobisan tu memang best. Nanti lepas ni, mungkin kita tunjuk lah macam mana live-live dekat Bobisan. Mungkin lepas ni Bobisan buat content. Jamming with Bobisan. Dah macam, bukan. Kita cari nama lain lah. Okay, lepas ni kita tengok, kita panggil guest dan tim-tim Bobisan. Mungkin tunjuklah market apa yang ada kan. Mungkin boleh bersyair ke atas stage ada sana. Boleh ke? Boleh try lah. So, apa yang saya mengharapkan adalah Bobisan will go big lah. Sebab masa saya masuk, saya nampak struggle Bobisan. Buat kedai pun buat sendiri. But later on, lama-lama kan, boleh pergi jauh ni. Sekarang ni, saya yang macam pergi jauh lah sebab nak sambung study kan. Saya yang jauh. Nanti kita selit lah kan. Saya punya social media, Amin, dengan Mikael Takeshi kan. Dia Takeshi, Jepun. Saya Yap macam Chinese kan. Tak ada. Saya memang 100% Jawa lah. Saja Yap. Sebab family punya Yap payah nak buat resume, tak payah CV kan. Ome je. Siapa je expect kan dapat kerja kat Ome. Mungkin korang pun boleh lebihkan main Ome lepas ni cari kerja kan. Kita tak tahu lah rezeki kan. Rezeki masing-masing. So nanti kita berbalik kepada Abang Bob. Tu je lah. Dari saya lah. Saya, Amin, Takeshi, Mikael, Mik. Mana satu? Semua boleh. Semua boleh lah. So, all the best lah. Untuk editor, siapa editor? Aku. Okay. Untuk saya sendiri, all the best lah edit nanti. Thank you team Bobisan. Lepas ni kerja saya dah tak ada lah. Saya nak set up ni. Saya shoot, saya edit. Paling mudah sikit lah. Dah macam mana ni? Kerja tak ada. Buat apa ini? Tidur tak boleh. Nak buat-buat ada kerja. Ni tengok ni. Ini tidur. Ini tidur. Kita tidur. Semua tidur. Nak tidur tak boleh. Aku tengah segar sekarang ni. Tiba-tiba ada orang pula. Macam mana? Tengok siapa pula. Ya, cari apa? Abang Bob ada tak? Abang Bob? Ada. Tapi, tu. They're gone. Tidur. Awak siapa? Saya itu ada apply kerja sini. Sorry, hari ni datang setup lah. Ada staf baru ke? Saya ada mention lah. Dah beritahu lah kat dia. Alamak, dia tak ada pula beritahu kat kita orang. Sebab tu semua gone. Tak apa. Kalau macam tu, awak masuk lah. Awak masuk, saya tak dulu awak punya barang. Sini. Mau mana meja?
Ah, mana-mana meja je. Mana-mana meja yang kosong. Staf baru. Tak ada pula diorang cakap ada staf baru. Bang. Bang, ada staf baru, bang? Bang? Hmm? Ada staf baru? Staf baru? Huh. Weh, staf baru, Syed. Weh. Staf baru. Ada staf baru, bang. Nama saya Nur Iman Najah binti Saifuddin. Boleh panggil Iman lah. Tapi sometimes orang panggil Nami juga. Kadang Franken, itulah. So, saya orang baru kat sini. Hari ni baru start. Orang tak tahu pun saya ada kat sini. So, saya punya position kat sini, Sales and Operation Manager. So, it's a new position for me lah. Sebab sebelum ni saya memang buat graphic design je. Tak ada langsung pun pernah buat benda lain. Tapi dulu time intern, saya pernah lah macam buat lah kan. Intern kan. So, saya tahu position ni daripada kawan saya, Chemology. Dia bagi kat saya lah sebab time tu saya macam tak ada kerja. Dia macam aku buat resume, apply lah Bobisan, tengok dia punya ads nanti. Aku apply lah. So aku apply dah. Aku tahu je Bobisan ni Zahiri Azim punya. It's like one of my most favourite actor lah. So of course lah aku nak kan. Plus Bobisan is like streetwear punya side motorcycle. So aku suka gila motorcycle. I have one Benelli. And in the future doakan maybe angkat Vespa aku, I don't know. Tapi itulah, that's like how I want it to be lah. So I guess my first day here, time saya masuk is just like a briefing lah. Macam ice breaking with the boys. It's been great. I think kita orang banyak in common lah. The Nescafe, everything lah. I rasa it's been great. The music also. I think like we can work together well in the future. Yeah, I guess for colleague wise, saya nak lah kita ada more team. Each person to focus on one team. Tapi kita bagi the result, kita bagi perfect lah. Tapi make sure the initial idea why Bobby Sun exist tu still ada. So kita tak lari lah. Kita tak tiba-tiba jadi corporate sangat ke, tiba jadi macam tak best sangat lah. So guys, it's my first day. So saya kena sambung kerja balik lah. Kita bagi diorang kemas-kemas dulu lah. So kita jumpa next time, okay? Bye-bye. Itulah dia. Tim-tim baru daripada Bobby Sun. Sumpang siul. Kebanyakannya, semualah. Semua dengan senang cerita, semuanya single. Kecuali saya. Dan saya tak kisah pun. Lantaklah diorang. Saya tak peduli pun. Dia nak buat apa dia suka lah. Dia nak baring terbongkang ke, nak tidur ke apa ke, nak main patung ke lantak lah. Yang penting, Bobby Sun akan selalu keluar barang untuk korang semua. Jangan lupa subscribe, like video ni dan share kepada musuh-musuh anda supaya anda terus bermusuh dengan dia. Kita akan keluarkan barang-barang baru yang lebih banyak daripada Bobby Sun. Doakan supaya Bobby Sun besar sampai kurang besar. Bye.